Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Roti Kaya. Syami Shazli tidak nak buat kontroversi takut busuk nama negeri Kelantan. Antara YouTuber popular Syami Shazli dan juga pengarah The Movie tidak menggunakan kandungan sensitif atau mencetuskan kontroversi untuk mengelakkan. Ditanya bagaimana dia mengelakkan tanpa sebarang kandungan yang boleh mengundang kecaman, Syami akui bimbang jika menghasilkan kandungan sensitif, negeri Kelantan akan terkena tempias. Dulu masa awal-awal buat YouTube, pernahlah juga kita sengaja cetuskan benda-benda yang sensitif untuk naikkan diri kita. Tapi bila tengok respon daripada penonton, tak comel lah. Sekian berita hari ini, sekian terima kasih.